الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدِ قومنا فإنهم لا يعلمون. اللهم اهدِ قومنا فإنهم لا يبصرون. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكشف عن البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشف أحد غيره. اللهم أكرمنا بالإسلام والإيمان. يا الله يا الله muliakanlah kami dengan Islam dan iman. اللهم أمتنا بالإسلام والإيمان. يا الله matilah kami dalam keadaan Islam dan beriman. Ya dal jalal wal ikram. Sadaqallahul azim. Sidang jemaah muslimin muslimat, ibu-ibu, bapa-bapa dan anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita memanjat kesyukuran kita ke hadrat Allah Taala. Mudah-mudahan kita sentiasa menjadi hamba-hamba yang benar-benar beriman dan bertakwa di sisi Allah Taala. Marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat yang banyak itu, insya-Allah kita akan mendapat syafaat dan pertolongan daripada baginda di akhirat kelak insya-Allah. Di akhir Ramadan selalu kita mendengar hadis Nabi yang dibaca oleh alim ulama, ustaz-ustaz, asatizah, tuan guru. Bagaimana hadis Nabi yang berbunyi man soma Ramadan summa atbahu sitta min syawalin kana ka saumid dahri. Siapa yang berpuasa sebulan Ramadan, tak kira lah sebulan tu kadang-kadang genap 30 hari, kadang-kadang 29 hari, kira sebulan. Siapa yang puasa bulan Ramadan sebulan kemudian diikuti dengan puasa 6 di bulan Syawal, maka pahala di sisi Allah kana saumid dahri seperti kita puasa setahun. Kalau puasa setahun mana sik lalu dok 360 hari setahun. Kadang di kalangan kita ni ayat yang biasa kita dengar ada ku kisah. Tak boleh buat lagi puasa nak sebab duk sibuk pernah open house pacar. Niat esok nak buat puasa sunat ambil. Alhamdulillah habis dah puasa 6. Hari kami esok niat nak puasa. Ada dua tempat open house. Jawab dia. Dah. Nak ra'i je lah. Nabi sebut kita ada 6 hari lagi, siapa yang tak buat puasa 6? Rugi. Orang yang nampak akhirat, cikgu dia akan buat. Sebab tu ayat Quran selalu direka. Yu'minuna billah. Hak belakang tu wal yaumil akhir. Orang nampak akhirat, dia akan buat. Nabi sebut dalam hadis yang kedua. As-sawmu wal Quranun yashfa'ani lil 'abdi yawmal qiyamah. Dua benda Nabi sebut. Puasa, as-sawm, puasa wal Quran, dan al-Quran yashfa'ani akan beri syafaat kepada mereka. Dua benda ni, puasa
dan Quran akan beri syafaat siapa yang rajin puasa, rajin membaca Quran dan ikut apa yang disuruh, tinggalkan apa yang dilarang. Orang yang puasa bulan Ramadan, dia ikuti pula puasa 6, lepas tu nak puasa benda pula. Puasa Isnin Khamis pula, lepas tu puasa benda pula. Setiap bulan hari, bulan Islam, puasa hari putih 13, 14, 15. Orang yang suka berpuasa, maka di akhirat puasa akan memberi syafaat kepada dia. Rajin. Orang yang nampak akhirat, dia tidak akan tangguh, akan terus berlumba-lumba mengerjakannya. Sebab tu ayat Quran sebut, yu'minu nabilah wal yaumil akhir. Maka sebab tu dalam bab ibadah, sembahyang fardu, buatlah sembahyang sunat. Puasa fardu, buat puasa sunat. Sedekah wajib, gapo dia? Zakat, sedekah sunat, sedekah biasa. Maka kerjakan, lakukan. Tak ada masa dah kepada kita untuk berlengoh-lengoh. Kematian demi kematian setiap masa menjemput manusia. Baru ni seluruh Malaysia, mungkin ialah seluruh negeri, seluruh Malaysia terkejut dengan apa? Tiba-tiba ke lagu raya, tiba-tiba hari raya. Oh, susah hati manusia yang bernama isteri, yang bernama ibu, susah hati. Patut hari Senin janji nak beli ayam 10 ekor. Nak beli daging 5 kilo. Nak beli satang 5 kilo. Hari Senin. Rupanya hari Senin, raya dah. Hari Ahad, ustaz dia jemput. Yelah, hari cik pegang dah. Berat ya cik. Pegang dah. 1, 2, 3. 1, 2, 3 pegang dah. Siang tu, pukul 3, konvoi dah mengiringi YB pergi bagi dia lemang di Jabung Perasi. 2 batang lemang, 1 beg kepuk freezer satu. Anak-anak peratara balik daripada Johor, daripada Melaka, balik mana? Terengganu. Balik mana? Kuala Berang. Balik mana? Kapur Telagai. Mana Kapur Telagai? Sekayau. Balik Sekayau. Nah, buka puasa. Asalnya nak terawih di Jabur Pusing, pihak berkenaan berwajib tak benar. Sebab orang ramah nak buka puasa, jadi penuh situ. Tak benar. Balik semayang terawih sini. Start utuh, pukul 8. Pukul 8 datang utuh lagi. Pukul 8.20 baru sapa sini. Cabut helmet, jemaah sapa siapa tanya lalu. Kita terawih ke raya? Raya dong ustaz. Ha? Mohon so raja-raja istihadah. Raya so. Oh, tak ada benda. Tak payah terawih. Bah mayam takbir raya. Lepas tu Syekh kuih raya. Contoh. Susah hati manusia apabila raya awak. Kita fikir tak? Raya mengejuk dengan mati mengejuk. Semayang tak cukup lagi. Puasa tak banyak lagi. Sedekah jariah, zikir, istighfar, selawat, beramal tak banyak. Allah, cukup tak lagi ni? Muhasabah diri. Orang yang banyak melakukan amal ibadat, dia akan tidak sujud. Saja-sajalah. Ayat Quran sebut, wal'as, betul. Demi maksa, innal insana lafi khus. Demi maksa, manusia berada dalam kerugian. Kecuali siapa? Illallazina amanu. Orang yang beriman. Wa amilus solihat. Beramal soleh. Semua manusia rugi. Pemimpin ke rakyat ke siapa saja. Orang kaya, orang miskin, orang sehat, orang sakit. Siapa saja manusia rugi. Illallazina amanu. Kecuali orang, orang beriman. Wa amilus solihat. Beramal soleh. Watawa saubil haqqi watawa saubil sab. Berpesan-pesan di atas kebenaran. Ni tengah duk pesan-pesan ni. Nak cerita Quran, nak cerita hadis Nabi, nak cerita tentang akhirat. Kita malam ni kuliah maghrib nak cerita cara-cara nak buat kuih ke, nak jahit baju dah, nak cerita pasal akhir
akhirat cikgu lah, tempat kita nak pergi ni, nak kerja siapa lagi ni. Now, contoh di padang masa akarab, kelak nanti kita berada dalam keadaan, hadis Nabi sebut kita ada dalam keadaan manusia akan telanjang diri. Allah, lama diri ni duduk dalam surai mana? Pas lengah betis duduk gitu, hak selip dish pulak. Nampak tu? Lengah betis naik serbang, serbang biasa duduk kepala, duduk kaki. No, serbang duduk gini. Cuba bayangkan di padang mahsyar, gambarkan sendiri. Cuba bayangkan di padang mahsyar, duduk berdiri, duduk kena sorang buk, matahari, didekatkan sejekal dengan kepala, telanjang. Dibangkit dalam keadaan berkuluk semula laki puang. Masa tu tak tahu nak buat guna. Maka minum. Maka orang beramal soleh, orang yang banyak bersedekah, orang yang semayang malam. Contoh, hari tu kita sebut dah bulan Ramadan. Kita semua dalam surat ni, rindu tak cikgu? Cikgu Usuk ke? Cikgu Li ada belakang? Pak Pecen belaka dah. Cikgu lah, nah. Syurga rindu kepada empat golongan. Kita kalau tanya semua jemaah, rindu nak ke syurga, Tok Bilal? Memang rindu nak ke syurga. Tapi kita, syurga rindu nak ke kita. Syurga rindu pada empat manusia. Buatlah empat perkara ni supaya syurga rindu pada kita. Yang pertama apa? Absus salam. Nak bayar keluar sen pun orang Bali, nak bayar. Takap je. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Beri salam. Orang yang suka beri salam, sebarkan salam. Jumpa mana-mana, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tanda alamat kiamat gini, orang suka beri salam kepada mereka yang dia kenal je. Tak kenal, geng surau. SKJ je, surau lain tak kenal. Agak gitu. Nak beri salam, berat mulut rasa. Rajin beri salam, dia rindui syurga. Yang kedua, wayu ta'imu ta'am. Ni hadis Nabi sebut. Orang yang suka belanja orang makan. Bulan Ramadan dah tertuduh. Orang ajak buka puasa sana, buka puasa sini, anak yatim, miskin, jemaah surau, masjid. Habis Ramadan, rajin-rajin. Kita minum kat kedai. Alah, why not? Bayarlah sikit sebanyak. Sahabat-sahabat lepas mayang subuh, lepas mayang isyak, makan lah. Contoh kita pergi lepas isyak ke, atau pagi esok ke minum. Tiba-tiba contoh, ustaz buat contoh, abang pulih susah, susah payah, bawa motor, berambak daun ketung, betul? Berambak, pergi kuda, orang repik sana, repik sini, kejar sana, kejar je, nayuh, macam-macam. Berak berhenti lah sekejap, pernah tak kita? Tengah minum, tiba-tiba abang pulih berhenti dengan kereta, berhenti dengan motor, kan? Empat orang, dua orang nak basah tekok. Kita tengah minum, jemaah surat, jemaah sejik. Lepas subuh, contoh. Sekarang terpanggil tu, okey? Meja abang pulih tu, ambil bayar dah. Okey. Pegang lalu. Tengah hari pulak, budak sekolah minum. Siapa dia? Kita bayar. Contoh, baru ni ustaz tengok. Bagus, seorang perempuan. Ketika di Lebuh Raya. Kereta depan, berhenti, lepas tu duduk keluar kad dia. Kalau dia dok palang dok akak nak gerak kan? Mungkin kita bacaan kita mungkin kat touch and go dia tu hilang ke warna apa benda tak dok sen. Hak puan belakang kereta turun pergi serih palang pun naik. Terima kasih. Jalan. Dok kira lah betul macam mana sekali pun. Orang yang mendapat syafaat di akhirat orang yang banyak derma beri makan. Tak kira tadi, tolong orang, tunai hajat orang. Siapa tunai hajat orang, Allah Ta'ala akan tunai hajat kita. Contoh. Ni manusia dia rindui syurga, pertama beri salam. Kedua, rajin-rajin beri makan, jamu. Yang ketiga, wasilatul arham. Orang yang banyak memperherakkan hubungan sila, silatul rahim di kalangan adik-beradik cukup ah balok. Layan ke nafsu, layan ke syaitan. Biarkan kita, biar dia tak boleh kita jawab salam, dok salam malah nak pergi. Adik-beradik, ni abang kakak balah dok, perherakkan hubungan
silaturrahim. Yang terakhir, yang keempat, dirindui syurga. Orang yang bangun malam. Ni bangun malam ni bukan tengok bola dia. Jerman lawan Itali. Go, go seorang. Kan? So, bangun malam, salatul lain. Salat malam. Wanar sunni'an. Nabi kata, ketika manusia sedang tidur, kita bangun dalam kesejukan. Contoh, bangun mandi, berwuduk, semayang, beristighfar, berzikir, baca Quran. Contoh. Nah, ini tiga, empat golongan, empat perkara ini apabila kita lakukan, dirindui syurga. No, seribu daya tambah seribu dalih ke malah. Malah. Seribu malah. No, ambil. Ni hak empat perkara ni rasa seronok. Hak lima ni rasa berat. Nak baca hadis ni, kek gih. Tak habis lagi. Lima golongan ni, hak tadi empat perkara kalau kita buat, syurga rindu, rasa seronok. Tapi hak lima golongan ni rasa berat je. Ambil perhatian. Lima golongan ini akan tarik kita ke neraka kalau kita tak jaga molek-molek. Lima golongan ni, suami ayah tak cukup masa, tak mutus, tak naik kereta, pergi sejid surah, maya, semaya. Tapi lima golongan ni tidak disuruh, dibiarkan. Maka lima golongan ni akan tarik kaki kita ke neraka. Yang pertama siapa? Yang pertama isteri. Kalaulah isteri itu atas dunia dok semayang bang, dok puasa bulan Ramadan, aurat tidak tutup secara sempurna, melakukan perkara-perkara dosa, tidak ditegur oleh suami, ku anda dia lah. Dok cara pun bini nak semayang ke, puasa tak puasa, tutup aurat ke, dedah aurat ke, dia tak cara. Di saat suami nak masuk syurga, akan ditarik kaki oleh isteri. Abang siapa nak kabar kita hari tu? Nah, senyum. Ingat, dah ustaz kalau kita pesan dah, terlepas. Suruh semayang, tak semayang. Ada saya seorang ada kawan lah. Abang. Zaman sekolah, saya sekolah Arab Dungu dulu. Eh, masa tu dia abang ni. Masa duduk di Paka, dia seorang nelayan. Yelah. Seorang nelayan. Saya tu masa tu tengah tingkatan tiga di sekolah Arab Dungu. Dia kata bahasa diri dia Abang Li. Abang Li nak kahwin dah, kata molek lah. Tapi Abang Li nak kahwin ni seorang isteri yang dok semayang. Kata saya kata, bapa pilih hodok semayang? Bapa pilih hodok semayang? Pilih hok semayang lah. Kalau cerita cari kereta, hok comel macam cari hok makan selendak, hok rosok pergi abok. Saya hok comel eh cik tau. Saya nak ada wakil isteri saya ni dok semayang. Saya ingat dah kahwin, saya nak dakwah siapa dia semayang. Bagus. Tapi kuat dok kita. Lepas dia kahwin, saya pun sambung belajar luar negara. Lama berapa tahun dok jumpa anak berapa orang dah. Saya jumpa pula di Paka. Betul lah saya pergi, saya jumpa pula. Soalan saya akan tanya apa? Saya tak tanya anak berapa orang, saya tanya apa? Soalan tadi. Bini mayang ni. Susu hati. Bah beranuk. Bubuh beranuk. Tapi bubuh dok mayang. Kabur dok. Ha, kas silap. Saya pesan dah, cari isteri yang dah semayang bang. Dia kata betul, dia nak dakwah. Dia kata saya tak akan kabur dah. Ha, kan susah. Nampak tu? Allahu Akbar. Suami yang suruh dah semayang, puasa bulan Ramadan, tutup aurat, jangan melakukan dosa, suruh dah. Tapi dia ikut, selamat kita. Tapi suami yang biarkan isteri, maka di saat nak lakuh kaki ke syurga, kena senyuh, kena tarik. Allahu Akbar. Yang pertama, cuba tengok isteri kita. Neh. Yang kedua, anak-anak laki, anak-anak puan, semayang bang dia guana, puasa bulan Ramadan guana, tutup dia aurat guana, perintah Allah Ta'ala guana. Kalau laki ada tak pakai luar pendek, pakai rata, hak puan dia tak dedah aurat, contoh, tegur anak-anak. Kalau tak tegur, biar dia lah.
Dak cara anak nak semayang ke, nak puasa bulan Ramadan ke, tutup aurat ke, nak main pekoda ke, dak ketua ke, nak berzina ke, minara, lantak dia. Ingat, mak ayah semayang bang, di saat dia nak masuk syurga, kalau dia dak teguk, biarkan anak-anak, anak-anak akan senyuh kaki masuk ke dalam neraka. Allahu akbar. Oh. Ini kengak malek. Wayak suruh. Neh. Yang ketiga. Yang ketiga, siapa dia? Ada dak adik-beradik? Ha, ni adik-beradik kita ni. Jangan lepas tangan. Ada ada abang, ada kakak, ada adik puan, ada adik laki dak? Tengok semayang bang di mana? Puasa bulan Ramadan. Ada hak dedah aurat Allah adik laki yang berluar pendek emak pakai kata semayang bang dak tegur. Dak tegur sakok kita cikgu akhirat. Biasa kita sesedak dah ni. Cukup masa start untuk mari semayang. Tapi takut sakok di akhirat. Ada dah adik puan, ada kakak. Kakak ada seorang. Allah fah. Tak tutup aurat. Tegur. Kalau kita tak tegur, di akhirat sakok ni adik-beradik. Yang ketiga golongan. Yang keempat, mak ayah. Siapa yang ada mak ayah lagi? Lama tak ada belaka dah. Mak tua, tok tua pun tak ada belaka dah. Siapa yang ada mak ayah kalau dia melakukan dosa? Ada dak semayang bang, ada dak puasa bulan Ramadan, aurat dak sempurna, ada mak ayah yang melakukan benda-benda dosa. Ada kuliah saya. Seorang perempuan selalu berkuliah pagi Jumaat. Mak dia suka bomoh, ayatik bomoh. Sakit gigi bomoh. Demam bomoh cikgu li. Apabila anak puan tegur, mak, ustaz kabur jangan main bomoh, dosa syirik. Dah sejak bila jadi ustaz nak tegur aku? Pulak dah ada gak mak ayah keras kepala itu. Dah betul tegur anak-anak, takut kita. Di saat kita nak masuk syurga, ayah akan tarik mu ngaji dulu sampai nak tegur mak ayah. Ha, kena tarik. Cara mana? Pandai-pandailah. Macam nak tarik rambut dalam. Dalam tepung. Tengoklah nak cakur warna. Tengok tanah tu lembut. Cakurlah seluruh. Tanah tu keras. Cakur kuat sikit. Nak tegur orang ni payah cikgu dah. Ai. Tok Imam baca salah. Makmu nak tegur. Ustaz baca salah dia. Mu siapa? Nak tegur aku. Contoh. Nah, cik baca Fatihah. Dia nak erti. Dia nak tegur orang sangat. Ha, cikgu. Sehari dua ni. Ustaz ke yang selebriti yang dedahkan dia kena sihir. Tahu belaka dah tak? Kek apa? Tegur orang tak mari semayang masjid surah bandar je. Orang sakit hati. Nampak tu? Semayang bang. Main bomo. Syirik. Tegur je. Duk tepi surah, duk tepi sejik, nak mari. Ada zaman Nabi SAW, ada seorang lelaki, ya Rasulullah, boleh tak? Saya duk jauh ni. Nak mari sini. Boleh tak saya nak pindah dekat dengan sejik? Agak-agak Nabi bagi tak? Biar. Biar tak ayah pindah, duk jauh pun. Pahala banyak. Selangkah mari ke surau masjid, selangkah dapat pahala, selangkah diampunkan dosa. Selangkah lagi diakadkan martabat di darajat di sisi Allah Taala. Dah kalau naik motor, fikir dia ya. Satu pusingan mana cik? Satu pusingan, satu pahala, satu pusingan, satu diampunkan dosa, satu pusingan diangkat darjat oleh Allah Taala. Lakah. Nada. Buat contoh. Marah. Macam ni, ada lagi bomoh-bomoh sihir. Ustaz nak kongsi lah. Satu ayat dah perlu-perlu ingat ni. Surah An-Niml. Ayat 30. Surah An-Niml sebelum tidur malam. Nak elok. Sebelum tam, nak tidur malam, sihir. Gangguan, jin, syaitan. Banyak sangat. Lepas Ramadan ni, lepas dah ni. Hak nampak, tak nampak. Kalau boleh, ustaz nak sihat deh. Hak kerja hospital ke, tak kira lah, cleaner ke, pogak ke, doktor ke, nurse, ataupun kita pergi melawat orang sakit.
kalau boleh balik ke rumah tu, baca ayat kursi, bacalah. Jangan baca WhatsApp, mana ni, baca WhatsApp, baca ayat kursi, baca Fakul. Waja'alna pelepah-pelepah sikit, sebab ada seorang pesakit yang Allah ambil nak cerita, seorang pesakit yang duduk di hospital, yang duduk dalam wad. Dia nampak macam-macam hok duk atas, duk ngeriak atas siling, hok mata besar, mata kecil, telinga panjang, hidung panjang, muka buruk, tunggu nak terjun, nak lepak atas orang. Ada orang mari ziarah, doktor mari cek, duk sakit tekok, muka menatang ni duk kekoh. Nampak tu? Dalam macam hospital kat kita, dia tanya, nak tanya orang yang mandi mayat. Dia tanya, ada seorang penceramah, saya sebut lah. Di saat dia mandi jenazah, Allah Ta'ala rupa di depan mata dia, seekor babi. Allahu Akbar. Selepas dah selesai jenazah suami ni, tanya isteri, suami buat apa? Dok mai abang adalah buat-buat dosa, jangan mai. Allah Ta'ala tunjuk. Ada seorang hamba Allah dimasukkan hospital, Allah Ta'ala buka hijab, dia nampak Allah. Duk atas kati, duduk sini, duk atas wheelchair, duduk sini. Balik daripada hospital, saya pesan nak buah yang jadi driver ambulan. Nampak tu? Balik malam-malam ke tugas, tak kira siapa, hok yang kerja di hospital, nurse ke, doktor ke, cleaner ke, ataupun wajiki, kita pergi melawat. Pergi melawat, balik tu baca dia. Takut benda ngeko. Macam-macam ada. Tu hok di hospital lah. Hok tempat lain, cakap apa. Lalu tengok di bilik. Orang rumah ustaz, beranak 2013. Hok banjir besar ke mama. Tempat bilik saling tu, bersaling. Macam-macam ayat. Mereka tengok. Kadang pihak hospital panggil budak-budak pondok, mayang ajak situ. Ada orang nak beranak, dia nampak darah yang wiladah ni keluar. Ada satu makhluk jin syaitan tengah duk minum darah. Macam-macam lah. Jadi banyak dah ayat-ayat penceramah mari atas kita nak amal tak muhambah. No. Surah An-Niml ayat 30 yang berbunyi, innahu min Sulaiman. Cuba ikut, innahu min Sulaiman. Tu ayat dia, innahu min Sulaiman, wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Rasa mudah ya? Baca 7 kali sebelum tidur. Baca Al-Muluk, baca ayat kursi, istighfar, syahadah, baca 3 kul. Baca pula. Jangan lupa baca bismillah berapa kali tu? Ingat dah. Ambil kabar sok moh ni nak suruh lekat, nak suruh amal. Sebelum tidur, baca bismillah 21 kali. Supaya dihindarkan rumah kita terbakar. Bertawassul. Supaya, tu. Tak susah mana nak amal. Bilang jari, bismillahirrahmanirrahim. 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 Habis 2 tangan. 10. 10 lagi, 21 kali bismillahirrahmanirrahim. Dihindarkan daripada rumah kita terbakar, dihindarkan daripada mati lemah, dihindarkan daripada mati mengejut, dihindarkan daripada mati kemalangan. Amal bertawassul. Tahu? Tu dia ayat hak tadi, surah An-Naml ayat 30, innahu min Sulaiman. Jin ni takut, jin ni kalau sebut Nabi Sulaiman dia takut. Bukan Sulaiman hak jual lemak kijah tu, lemak tu lain. Tu lemak, lemak. Nabi Sulaiman ni dia buk kerajaan Sulaiman, Nabi Sulaiman boleh arah jin. Dia kata gali parit, buat ni, ikut. Katok dengar tokak takut jin. Lalu Nabi Sulaiman duduk di
sudah berdiri pegang tokak, akhirnya takdir Allah Ta'ala mati. Mati dalam keadaan berdiri, jin takut lagi, takut tengok Sulaiman, tengok tengah buat kerja dalam takut, taat. Lama-lama tokak Nabi Sulaiman dia makan anak-anak, repuk, rebuh lah, mati dah. Tahu itu tembotak dia. Nampak tu, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim, baca 7 kali contoh sebelum tidur. Dah amalan-amalan kita ya ni, banyak sangat hari ni ni, banyak berlaku. Ustaz nak kongsi, nak sebut lagi ni, ada segilok dah habis tau. Ha, lagi Ustaz bagi ayat nak habis hak 5 golongan tadi. Yang pertama siapa tadi? Akan tarik ke neraka isteri, kedua anak-anak, ketiga adik-beradik, keempat mak ayah, kelima jiran. Ada tak jiran kita susah hati kau amba? Ada tak jiran kita tak mayang bang? Ada tak jiran kita tak puasa bulan Ramadan? Ada tak jiran kita dedah aurat? Allah, susah hati yang beri. Nak tegur depan, rasa segar. Amba tembak dah ke WhatsApp ke suami, wajib menutup aurat isteri. Tapi nak nampak telanjang gitu kok, hai, takut sakut. Tegur lah. Ha, takat mana boleh. Mana Jasmine nak buat mana? Hai, nengok tau. 5 golongan ni kalau kita tak tegur, kita di akhirat kita semayang bang, rasa buat dah puasa bulan Ramadan, buat dah, takut sakut di akhirat. Ya. Contoh Ustaz nak bagi ayat. Banyak sangat gangguan-gangguan jin syaitan ni, kita nak buat ni, nak aman ni, bukan nak suruh pergi bomoh kan, dok. Yang penting pagar diri kita, isteri dan keluarga, hak tu je. Nak sebut sekali lagi, sebut dah dulu ni. Tak tahu lekat tak lekat. Sebut lagi, ulang lagi, ukari, ulang. Neh. 3 ayat ni kalau baca masuk waktu malam. Bila cikgu masuk? Masuk waktu malam. Garik ya. Masuk garik baca. Sambil-sambil dengar kuliah ni baca. Ambil sebelum nak naik meja kuliah ni, baca dah sikit. Takut dodam. Lepas Tok Bila abang maya sunat, baca lu sikit. Lepas maya maghrib, sebelum nak kuliah, baca lu sikit. Takut terlepas. 3 ayat surah Al-Baqarah. Yang pertama, siapa mak ayah baca ke mak baca, sekeluarga ni insyaAllah izin Allah Ta'ala dijauhkan gangguan jin syaitan, terutama sihir. Nah, yang pertama, masuk waktu maghrib, sudah dah semayang abang laka, nak dengar kuliah, bismillahirrahmanirrahim, Al-Baqarah ayat 1 hingga 5. Baca kita ahli semua baca, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun walladzina yu'minuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Habis 1 hingga 5. Lepas tu yang kedua, ayatul kursi cikgu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. سبع أخير. Yang ketiga, لله ما في السماء. البقرة آية أخيرة.
Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Semayang fardu cukup, semayang sunat, ada zikir, ada doa, ada istighfar, ada selawat, insya-Allah beda akan mudah dimasuk jin syaitan. Insya-Allah. Dah nak kongsi ni sebab banyak sangat akhir zaman ni. Neh, gangguan-gangguan banyak. Satu, nak sebut lagi satu. Gabriel, sebelum ustaz tutup dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang ulama di tanah Arab dipanggil dalam wacana dalam satu rancangan TV. Moderator tanya, "Wahai Syekh, apakah amalan yang Syekh lakukan untuk menghindarkan dari gangguan jin syaitan sihir?" Disebut dalam kitab Al-Azkar yang dikarang oleh Imam Nawawi. Saya baca hadis ini setiap hari Selasa. Ikra ini. Syekh ni kata, satu hari saya dipanggil oleh seorang suami yang mana isterinya dirasuk. Biasa orang masuk jin ke jin masuk orang, hak mana suruh ayat? Biasa kita ayat orang masuk jin. Cikgu pergi masuk jin tu, jin ada dua ekor situ. Orang masuk jin, hak suruhnya jin masuk orang. Syekh ni pun pergi, Syekh ni pergi bercakap dengan jin yang ada dalam tubuh isteri tadi, keluar daripada tubuh hamba Allah, keluar daripada tubuh perempuan ni. Jin kata, aku tak mahu keluar. Diroyak beberapa kali supaya keluar. Lama-lama jin kata, mana aku boleh keluar dengan syarat aku keluar daripada tubuh perempuan ni, aku nak masuk dalam tubuhmu. Agak-agak kalau kena cikgu usuk, cikgu saya nak usuk keluar daripada tubuh, nak masuk dalam cikgu usuk, boleh tak? Jangan-jangan ambil cikgu pergi masuk dalam ustaz lah. Sambil cikgu ustaz ada lah. Nak contoh lah. Syekh kata, okey, keluar daripada tubuh perempuan ni, masuk, sila masuk. Jin pun keluar dan nak masuk dalam tubuh Syekh tadi. Agak-agak boleh tak Tok Ilah? Tak boleh. Izin Allah, tak boleh. Syaitan jin menangis kesakitan. Syekh tanya, "Berapa menangis?" "Aku tak boleh masuk dalam tubuhmu. Kalau kau masuk, panas, sakit, macam dicocok-cocok." Ada satu zikir yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, amalkanlah. Waktu subuh buat 100 kali. Waktu maghrib, waktu asar buat 100 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yuhyi wa yumit, tada. Ramah wa keliru. Dengar. Listen to me. Sekali lagi ulang. Ikut ramah-ramah deh. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu
wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jangan tukar yuhi wa yumi. Dah. Sekali lagi. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Macam amal 100 pagi, amal 100 petang. Maka insya-Allah akan dijauhkan daripada jin syaitan. Sebab orang kadang-kadang dia orang lelaki atau perempuan dia dok dia apa dirasuk jin syaitan sebab dia tak ada isi dalam, tak ada amalan-amalannya, nak baca Quran, nak zikir, nak selawat, nak baca doa, tak ada. Jiwa kosong, mudah diingat. Satu hari saya pernah pergi keluar satu pejabat pukul 9 pagi. Saya rasa keluar baca ayat dah. Rasa, kita rasa tak tubuh kita satu hari rasa lemah. Rasa tak bermaya. Ada tak rasa kita macam logok, cikgu li? Ada tak rasa? Ada. Saya masa tu saya kuliah. Rasa tak logok. Sejuk seram. Rasa macam tak bermaya. Minggu depan saya main kuliah. Pegawai kata, ustaz, minggu lepas saya nampak benda duduk belakang ustaz. Ha, pulak. Tu baca dah tu. Tok Imam baca dah tu. Makmum tak tahu. Baca dah tu. Nah, tak baca sekal bawa. Beringat dah. Nak tolong amalkanlah ayat hak ustaz khabar tadi. Sebelum tidur malam, surah An-Naml ayat 3. Ayat 30. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Baca 7 kali. Contoh. Nah. Okey. Ulama pesan kepada kita. Nah. Ulama pesan kepada kita kalau nak mati dalam keadaan molek. Faham tak? Molek. Masuk molek pun eh. Nak mati beriman, nak mati dalam baik, nak mati dalam molek. 5 perkara dipesan oleh ulama pada kita. Neh, hak Quran pesan, hak hadis pesan. Ni ahli ulama pula pesan pada kita nak mati dalam comel, nak mati dalam molek, beriman 5 perkara ni buat sebaik-baik. Yang pertama apa? Sempurnakan wuduk. Perelokkan wuduk. Ha, tu dia. Ambil molek-molek. Lepas ambil wuduk, buat apa? Solat sunat wuduk. Amalkan. Contoh. Yang kedua, semolek-moleknya jawab azan dalam masjid, dalam surau. Kita jawab azan kena makan. Ha, ha. Tak salah. Semolek-molek. Cuba. Perelokkan pertama, sempurnakan wuduk. Kedua, jawab azan dalam masjid, dalam surau. Mana kita dah bersedia untuk solat. Yang ketiga, cari saf. Masuk masjid, masuk surau, cari saf yang pertama. Ha ni, kita terbalik ngaji. Kalau hari Jumaat, cari saf belakang. Orang berembuk, cari saf depan. Mari awak dah, duduk belakang. Mula-mula, kita kena kawik, ingat. Berapa bulan tak semayang Jumaat? Ambil lupa, Cik Rusuk. Berapa bulan tak semayang Jumaat? Banyak bulan kau. Hari pertama, titik air mata boleh semayang Jumaat. Kita kata kita buka pagar sejik pukul 12. Orang mari semayang Jumaat aku apa? Agak kau apa? Kau 10.30, 9.30 tunggu dah lah Allah. First come person. Siapa mari awal ni masuk? Nak 40 je. 40. Masuk bilang. Okey. 10 orang. 10 orang lagi ni.
Rela kata. Duduk kat pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 orang je. Hang ni balik dah. Warna pulak, warna nak kata apa. Nampak tu? Masuk boleh mari semayang Jumaat. Kali pertama berapa bulan dah ada semayang Jumaat. AJK tunggu kat pintu sejik eh. Masuk seorang jeput suah pertama. Masuk pak, masuk sepuh sama. Susung eh. Macam budak pasti. Lepas 6 bulan. Lepas 6 bulan dah jeput lah. Masuk sendiri. Agak-agak dia kena atas kena. Belakang juga lah. Tupuk orang. Bukan budak pasti. Masuk sejik surat nak cari soh belakang juga. Tak pergi soh depan. Ya Allah. Fadilat. Kalau kita tahu fadilat, kita berebut. Nampak tu? Ha, contoh. Cari masuk. Yang pertama tadi nak mati dalam molek, dalam comel, dalam beriman. Dia apa? Elokkan wuduk. Jawab azan dalam masjid, dalam surat. Cuba. Yang ketiga, cari soh yang pertama. Yang keempat, jangan mendahului imam dalam solat. Ni berambak. Tok imam baru Allah dia rokok dah. Oi laju lambat tok imam tu ni. Potong lalu ah. Oh, mai kiri potong lalu. Jaga. Dah. Ni macam nak sujud ni. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Dia tok imam dah sujud Allahu akbar baru kita sujud. Ni cocok punggung Tok Imam. Gini buat ho. Berambak. Macam lomba motor. Jaga melek. Yang terakhir. Nombor 5. Jangan keluar dari masjid. Dari surah. Selagi iman tidak keluar daripada soh. Ni kita pasal nak tembah lalu. Tok Imam duduk zikir. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Kecuali nak kecil berok. Gijan kecil atas, atas kapek. Allah. Ada astagfirullah, astagfirullah, tak iman, astagfirullah, tembak, duduk atas tangga. Bang rokok dah batang. La ilaha illallah. Silap baca kitab ke? Berat sungguh. Kita ni sunnah Nabi payah nak buat. Siapa nak amal sunnah Nabi akhir zaman seperti genggam bara, bara api. Ni kena ni. Rokok ni. Rokok ni. Payah nak buat. Hak 17 rias kotak tak apa mudah. Jiwa kita. Payah nak ikut sunnah. Jangan main. Seorang syekh. Di saat nak sembahyang. Menangis. Imam kata buat apa syekh nangis. Dia sebelum sembahyang dia. Sugi. Bersugi. Sebelum sembahyang. Tiba-tiba hilang. Cerai jadi kok. Habis kita cabut yubah. Mana jatuh kita nak semayang. Oh, tak ada. Tengok ada buah kati di rumah nak kata apa. Seorang syekh menangis. Setiap kali dia nak semayang, dia bersugi. Sebab pahala sugi, 100 orang mati syahid. Allahu Akbar. Tambah. Bonus. Tok Imam tanya, berapa syekh nangis? Sugi saya hilang. Tak tahu jatuh mana. Sugi. Siapa yang sebelum solat sugi, pahala 100 orang mati syahid. Allah. Rebut peluang. Bukan senang nak ikut kan. Nah. Amba pun dah lama dia. Ada kelas Quran pula. Amba nak tutup hak ni. Hadis Nabi hak amba sebut dah tadi. Hadis Nabi sebut innallah utiya bi'abdi lam ya'mal khairan faqat. Neh, ghaira annahu kana yudayinun nas wa kana ya'muru ghilmanahu bitaisi 'alal mu'sir. Neh. Wa tajawuzi 'anil mu'sir wa yaqulu la'ala Allah yatajawazu anna faqala nahnu aula bidzalika minka fatajawaza anhu. Ha. Nak tutup dulu dengan hadis. Neh. Nak tutup dengan hadis ni sebab apa nak baca lagi hadis ni? Nak suruh jemaah biar ramah dulu. Kalau baca awal-awal jemaah dak dah hujung. Neh. Hadis Nabi kata inna Allah utiya bi'abdi, bahawasanya Allah Ta'ala didatangi oleh seorang hamba. Dia ni hadis Nabi sebut bahawasanya Allah didatangi oleh seorang hamba yang tidak pernah
Seorang hamba ni atas dunia tak pernah buat baik. Macam hadis Nabi sebut. Bahawasanya Allah Ta'ala didatangi seorang abdi, hamba. Yang hamba ini tak pernah buat baik. Budak buat baik bakti sama sekali atas dunia. Kecuali saja. Agak-agak benda apa. Wa kana ya'muru ghilmanahu. Melainkan ia sering memberi pinjaman kepada orang ramah. Pinjam seng, pinjam motor, pinjam kereta. Tak kira lah. Kebanyakan seng lah kereta-kereta lah. Dia tak pernah dia nak sedekah ke, nak buat surah ke, nak buat sejik ke, jamu anak yatim makan ke, orang miskin ke. Tak ada. Dia tak buat kecuali satu. Memberi pinjaman kepada orang ramah. Hak ni dia buat. Nah, lepas tu, sesudah itu dia buat benda lagi. Sesudah itu, dia pula sentiasa mengingatkan para pekerja dia supaya memberikan kemudahan untuk membayar hutang itu ke atas orang yang susah. Dia pesan pekerja dia, ada orang susah berhutang, tolong bayar. Mawar tu. Nah, tu dia. Dan memaafkan pula atas orang yang suka melengahkan bayaran hutang itu. Kita kalau orang lambat bayar hutang, mana gamuk? Mana gamuk? Panah kau? Seraya berkata, bab hutang ni saya nak nasihat lah. Kita berhutang atau orang berhutang kalau boleh, kalau hutang banyak lah. 1,000 hutang kata contoh lah. Tak bila hutang 10 ya. Kalau 10 ya, cikgu loh. Tak payah hutang. Halah je 10 riyal. No. Ke mana? Amba nak ajar sikit. Kalau kan nak berhutang ni. Saya godong ke. Kau kerabat ke. Kalau boleh. Coteng lah cikgu li. Tak ketah sikit. 10 riyal tak padang cikgu. 10 riyal tulis 10 riyal. Ghazali. Zulkifli Ahmad. Hutang 10 riyal. Amduh dah ada. Halah dah balik. No. Mana cik? Contoh 1,000 kata. Cikgu lah. Saya nak hutang cikgu lah 1,000 dia. Okey. Tulis. Nama sekian. Berhutang 1,000. Nombor. Nama. IC. Lama mana nak hutang? Boleh bayar. Duk congok. 6 bulan dia. Okey. 6 bulan saya nak hutang 1,000. Tulis. 1,000 berjumlah 1,000. Nak bayar dalam masa 6 bulan pun bayar. Sebelum 6 bulan, 5 bulan kita minta dah. Mana hutang? Tak boleh minta dah. Sebab jangan beri hutang dah bila nak bayar. Selagi ada bulan bintang matahari, puluk dah. Masa banyak dah berlaku. Kaya-kaya ada cerita. Janji 2 minggu jadi janji 2 minggu jadi 2 bulan. Lah ni 2 tahun lah ni nak masuk segi kosong. Belum 20 tahun. Sebab tu Ibrahim Adham, ulama pesan, orang yang berhutang jangan bermewah-mewah. Makan nasi arak, makan nasi mandi, makan hok mahal-mahal. Tapi hutang tepek dah raya. Jangan. Makanlah ikan bekok ke, telur masin ke. Telur pun mahal. Cik, ke mana? Makan murah dah. Kenapa tu? Sebelum sebaik-baiknya, kalau nak hutang 1,000, biar coteng. Ada badi, tak badi. Tulis. 6 bulan. Siapa 6 bulan? WhatsApp. Esok. 6 bulan dah. Duit ambil. Mana? 1,000 boleh bayar? Allah. Penuh mulut. Allah. Radah lah. Boleh tak adjust sikit lagi? Boleh beri masa 3 bulan. Kita kena. Tak apa. Beri 6 bulan, 3 bulan. Siapa 3 bulan? Allah. Wadah kamu. Gini lah. Kau hutang 1,000. Ambil halah 500. 500 lah bayar. Kendor lagi. Memudahkan. Kalau halah belakang tu. Sekali ni kita halah. Baru minggu depan pula nak hutang pula. Dia tahu dah cikgu usut mesti halah punya. Pacaruh lah pada. Nak cerita dia. Hadis Nabi sebut. Tiga perkara ni. Bebas kita dari tiga perkara ni. Mudah masuk syurga. Apa dia? Orang yang tadak pada diri dia. Kibriat ni. Takabur, sombong. Biasa orang sombong ke mana?
harta benda, pangkat, pengaruh, keturunan, macam-macam sombong. Macam korun, sombong, harta yang banyak. Kenapa tu? Jangan sombong. Semua apa yang kita milik adalah kepunyaan Allah, tidak kekal. Yang kedua, kalau kita bebas daripada khianat, diberi amanah, beri jawatan di bawah dengan betul, tidak khianat, maka dia akan selamat, mudah masuk syurga. Yang ketiga, Nabi sebut dain, hutang. Orang yang mati selamat tiga perkara: dia tidak sombong, dia tidak khianat, dia tak ada hutang, mudah masuk syurga. Tapi sealim mana, sehebat mana pun, kalau dia mati penuh hutang, tak ke mana. Sebab tu apabila berlaku kematian, ahli keluarga akan bercakap sebelum jenazah turun daripada rumah nak ke kubur. Ahli keluarga akan cakap lah, anak dia ke waris-waris cakap, wisalam, dah cakap boleh-boleh, arwah awiyah ni sekiranya ada hutang, saya minta maaf belaka, kalau ada hutang tolong mari tutup jumpa saya lah. Nah, hari tu pun mari dah dengan anak dia, hari tu ayuh arwah ayuh, ada hutang ustaz lah, ada saya 500 ke guana, jadi saya halal lah belaka. Okey, baik. Dah, saya halal 200 setengah, lepas tu 200 setengah saya nak minta bayar. Ha, kena wajib ayuh. Kalau tidak, tak ke mana? Nah, ha, kalau tidak, tak ke mana? Jadi, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala, orang yang berhutang, nak berhutang, nak berhutang ni, semolek tulis. Tulis biar atas hutang putih, biar ada hutang putih. Banyak mana jumlah, nama dia, IC dia, lepas tu, lepas tu tulis berapa bulan. Selagi tak cukup 6 bulan, dah boleh minta. Ha, cukup 6 bulan baru boleh minta dah. Wallahualam, sahabat-sahabat, kalau kita minta lah daripada, jauhkan daripada perkara-perkara yang disebut tadilah. Ha, siapa yang tidak bebas daripada 3 perkara ni, khianat, sombong, mati ada hutang, susah tak lepas nak masuk syurga. Wallahu'alam. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna minal makbulin, waja'alna minal mutatahirin, waja'alna min ibadika salihin. Walhamdulillahi rabbil alami. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.